Wow. Masa itu drama Korea tak ada lagi. Belum ada. Belum ada. Berkakak. Tak ada. Belum ada lagi. Tak ada. Dia menangis. Dia kata, kau ingat aku lagi. Ya Allah. Kau ingat aku lagi. Apa tak ingat pula. Kita main bola sama. Badminton sama. Saya kata dia. Dia peluk saya. Kena dia pusing. Dia pandang anak dia. Sekarang percaya tak Samsul Debat kawan ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan mereaksi sebuah video daripada Ustadz Syamsul Debat guys ya. Nah, udah lama kita nggak reaksi Ustadz Syamsul Debat ya, yang mana Masya Allah sangat-sangat rindu jadinya ya. Jadi kalau kita sering-sering nanti apa namanya ya, mungkin takutnya teman-teman itu bosan. Tapi kalau saya nggak bosan-bosan untuk menonton videonya Ustadz Syamsul Debat, karena Ustadz Syamsul Debat nih kalau dia berceramah, kita akan senang, kita mendapatkan ilmu, dan kita juga istilahnya dapat menghibur diri macam tu ya. Masya Allah dengan kelakar-kelakar yang Ustadz Syamsul Debat sampaikan, Masya Allah. Nah, langsung saja guys kita play videonya, let's go. Allahi barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi kepada yang bukan beragama Islam. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Ta'ala sekalian alam. Salat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Terima kasih banyak saya ucapkan kepada kombinasi pengacara majlis tadi, begitu juga Puan Azlina dan seterusnya semua yang hadir pada hari ini. Pertamanya kepada pengerusi majlis, relax. Macam nak talan mikrofon kau bercakap. Dia nak jadi MC ni relax je, tenang. Tak perlu nak cepat-cepat sangat. Orang tengah tunggu. Kan? Nak laju sangat kan? Dia kena tarik nafas. Kalau tidak bila laju dia jadi mencungap. Macam stamina kita dah habis. Cepatlah nak habis. Cepat nak habis dekat abang tu. Saya kena tegur lah kan? Ilmu-ilmu. Bagus. Kan? Bermula daripada sekolah pendedahan. Bukan semua orang dapat. Orang lain boleh komplain aja. Dia tu lu apa macam tu tu. Semua boleh komplain. Tapi dia tak ke depan lagi. Kan? Itu pertama. Terima kasih pada semua yang hadir pada hari ini. Ibu bapa, terima kasih banyak. Dan hari ini kita berada dalam perkampungan ilmu. Saya ucap terima kasih. Bak kata orang makan sirih berpinang tidak. Pinang ada di Kota Melaka. Makan sirih menganyang tidak. Tagah dek budi dengan bahasa. Jadi bukanlah senang nak menjawab soalan itu kan, nak pula kita bagi ceramah motivasi yang mana anak kita pun ada di sini. Susah sebenarnya. Kan. Jadi bila sebut tentang ni satu perkara, dia ada dua, ilmu dan adab. Bab ilmu, dikatakan ilmu ni, tuntut ilmu ni, sebab disebutkan bagaimana Imam Malik kata kepada yang non-Muslim jangan risau, you boleh ambil point saya. Setakat ni point saya international, Melayu, Cina, India semua boleh ambil. Imam Malik kata kalau nak berjaya dalam hidup kena ada 4 perkara. Pertama, kenderaan yang tangkas. Kedua, rumah yang lapang. Ketiga, pakaian yang cantik. Dan keempat, pelita yang menerangi. Orang dulu-dulu ni, dia ilmuwan dulu-dulu, dia cakap pakai bahasa kiasan. Dia tak cakap direct. Macam orang Negeri Sembilan kan, kata adat banyak kiasan. Dia tunjuk dia, tetapi bukan bergulung pendek, panjang direntangkan. Memang takkan faham kalau tak direnungkan. Jadi bila dia sebut tentang kenderaan yang tangkas, bukannya kereta Camry, Velfire, bukan kereta Mercedes-Benz, BMW. Masuk kenderaan yang tangkas adalah akal fikiran yang cerdas. Kita ada akal, manusia ada akal, tapi nak memandu akal kita tu, akal ni akan bawa kita ke mana-mana kan. Dengan akal kita takut, kita tahu dah ya besar tak bunyi ni, akal kita akan cakap cukup tengok tekanlah mana yang patut supaya dia boleh bunyi kan. Kita pun cari tu cari ni, akal kita suruh cari, kita akan cari. Pada orang tak tahu dia tak bunyi dah, dia akal tak ada kan. Ada orang tu dia cakap juga walaupun tahu benda tu tak bunyi. So akal. Kedua, rumah yang lapang, bukan masuk rumah bungalow, banglo. bukan rumah banglo, bahasa baku bungalow. Banglo, semidi, rumah apartment, penthouse, bukan. Maksud rumah yang lapang adalah kesabaran yang tinggi. Kena sabar. Mula-mula datang, alah pekan-pekan ilmu lah pula. Aduh, kena bawa baju sukan lah, apa ni, kena lanyak lah kita ni. Dah fikirlah. Lepas tu apalah yang dia ni ceramahkan ni. Aduh, cepatlah. Pada Jumaat tu. Rupa-rupanya okey, ada aktiviti lah apa semua kan. Sebenarnya percaya cakap saya, bukan pada orang yang rasa lah kenapalah duduk kat sini kan, kena ni lah apalah, kena beratur lah, kena susun ni lah, kena dengar cakap ni, kena buat aktiviti ni. Dah keluar besok masuk universiti, kita akan terkenang. Ni lah antara momen yang paling indah kita ada kat sekolah. Yang tak datang tu memang rugi lah. Dia tak ada benda yang nak disimpan dalam pelotak dia tu kan. Yang kedua, jadi makna kata kesabaran, sabar 2-3 hari lah, tiba-tiba dah hari Ahad. Macam you all lah, macam baru semalam dekatan satu. Dah dan SPM dah. Ingat-ingat bulan 2 lah, bulan 12 dah start SPM. Tiba-tiba yang saya dengar tu baru semalam dia kata mungkin bulan 11. Oh tak ada saja ya. Saja. Cikgu berisau. You pun dengar. Kan. Tak. Itu pun. Tapi saya tak risau sebab saya tengok muka budak-budak SPM ni macam lah, dia tak ada apa-apa kan. Jadi kesabaran yang tinggi. Yang ketiga, bila sebut pakaian yang cantik, ni yang cerita soalan tadi tu. Pakaian cantik adalah akhlak yang baik, termasuklah adab. Dan begitu juga yang keempat, bila sebut pelita yang menerangi, ilmu pengetahuan yang tinggi. Ilmu inilah yang akan guide kita. Ada disebut oleh ahli falsafah, kekayaan yang paling besar adalah akal. Kemiskinan yang paling besar adalah bodoh. Keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri. Dan semula-mula perbuatan adalah akhlak yang baik. Saya ulang balik. Sebab ramai yang salin kan? Saya ulang balik. Kekayaan yang paling besar adalah akal. Kemiskinan yang paling besar adalah bodoh. Maknanya akal ni, itulah nak tentu kaya miskinnya kita. Itu sebabnya saya respect waktu saya sekolah dulu. Ada sahabat saya berbangsa Cina, balik daripada sekolah, saya balik rumah terus. Dia tak balik, dia terus pergi bengkel kat belakang balai polis Paroi kat Sinchun tu. Dia pergi kerja bengkel, buka baju, dia belajar macam mana nak pasang spare part motosikal apa semua. Dan habis sekolah menengah dia dah berhenti. Masuk sekolah menengah kita sekolah, dia dah berhenti dah, form 3 dah berhenti. Sebab dia dah terus bekerja. Sebab akal dia dah pandai dah nak pasang spare part dan semua. Dan kita baru nak masuk universiti, dia dah buka bengkel. Akal dia tu digunakan. Kekayaan yang paling besar adalah akal. Menggunakan akal yang baik dengan apa? Ilmu. Datangnya disulami dengan ilmu. Dan keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri. Perasaan diri itu bagus kan? Perasaan, rasa diri baik sangat. Aku rasa aku paling pandai sekali kat Samson ni, contohnya. Aku rasa yang paling baik sekali lah. Aku rasa akulah. Dia kata kan. Mana tu paling buruk sekali perangai. Macam orang yang cantik. Orang yang cantik rasa diri dia cantik. Orang yang tak cantik rasa diri dia tak cantik. Saya sebut orang tak cantik rasa diri dia tak cantik. Orang tu cantik sebenarnya. Orang yang cantik rasa diri dia cantik. Orang tu tak berapa cantik. Orang yang cantik rasa diri dia tak cantik. Ya Allah, cantiknya dia. Orang yang tak cantik tapi rasa diri dia cantik, boleh bayang tak betapa buruknya dia. Itulah keadaan. Dan semula-mula perbuatan adalah akhlak yang baik. Jadi bila sebut tadi tentang akhlak dan adab, Imam Malik juga ada sebut, biar ilmu sikit tapi jangan tak ada adab. Biar ilmu sikit tapi jangan tak ada adab. Maknanya bukan macam tu, tak payah belajar lah, ilmu sikit-sikit cukup. Tak, maksudnya ilmu dan adab mesti seiring. Betul. Ada ilmu, ada adab. Betul. Lagi tinggi ilmu, sepatutnya lebih tinggi adab dia. Salah satu tanda-tanda akhir zaman itu dia. Ilmu semakin tinggi tapi adab semakin kurang. Belajar semakin mudah, guru semakin tidak dihargai. Allah. Tak suka pada guru ni, tak suka pada guru tu. Cikgu tu aku tak suka lah. Adabnya dah tak kena. Nak berjaya dalam belajar, Selain daripada hormat mak ayah, sayang mak ayah, kena hormat pada guru. Pokok sena tepi sempadan, anak tupai menumpang lalu. Bercerai nyawa dari badan, baru putus petua guru. Habis dia biadab-biadab pun okey je result dia. Result masa bila bagus? Result masa bila bagus? Masa bila bagus? Result masa peksa. Okey, SPM dia bagus, flying colours. Tapi kena ingat, ada satu istilah di dalam Islam, nah, orang yang bukan Islam boleh ambil istilah tu, namanya istidraj. Apa maksud istidraj? Istidraj ni Allah bagi segala kebaikan yang dia nak, dia dapat, tetapi dia akan terus jauh daripada Allah. Allah tak nak dia. Pergilah kau. Kau pergilah dengan kekayaan kau, pergi, tapi kau tak akan dapat apa pun akhirat nanti. Atas dunia pun hidup dia takkan tenteram. Itu sebab berjaya setakat mana soalan saya. Mungkin dia berjaya, result dia bagus, flying colours dekat sini. Kemudian flying colours, mungkin dekat universiti pun bagus result dia, walaupun dia tak hormat pensyarah dia. Tetapi bila masuk sektor alam pekerjaan, alam kehidupan, mungkin pada ketika itu masalah pelbagai sampai dekat dia. Kerja dekat sana kena berhenti, kerja dekat sini tak baik dengan orang, kerja dekat sini orang pun tak nak dia. Mungkin sebab apa? Akhlak dan sahsiah ni memang menjadi keutamaan asas orang nak ambil bekerja. Mungkin dia kena buka company sendiri. Buka company sendiri pun orang pun tak nak kerja dengan dia, sebab adab tak jaga dengan orang. Mungkin macam tu. Tu sebab biar ilmu sikit, tapi jangan tak ada adab. Bayangkanlah anak murid Imam Malik yang paling senior, nama dia Abdul Rahman bin Qasim, mengabdikan dirinya belajar ilmu dengan Imam Malik selama 20 tahun. Tetapi 18 tahun dihabiskan untuk belajar adab sahaja. Cuba fikir. So macam mana pula kita ni biadab? Ha kan, biadab. Kita tak ada adab dengan guru kita. Kita tak ada adab dengan orang tua. Kita tak hormat dengan orang. Macam mana? Menyakiti hati guru, kita tak akan ke mana-mana, walaupun guru itu tidak sebangsa dan tidak seagama dengan kita. Itu kena ingat. Saya sampai hari ini, saya masih lagi kontak guru-guru saya. Saya mesej lagi pensyarah-pensyarah saya. Hari itu saya camah dekat UiTM. Saya sebut nama seorang lecturer saya. Saya dekat sini tu ada lecturer saya, dia mengajar akaun. Datang dia dekat dewan camah tu. Datang dia, dan dia sahkan cerita saya tu betul. Betul. Nah, masa saya call, puan sihat ke puan? Puan buat apa sekarang semua? Oh, ingat lagi tak saya? Oh, mana tak ingat pula. Dulu dia selalu ngacau-ngacau saya dalam kelas. Dia kata, dulu selalu kalau kelas tu datang lambat, ada je alasan dia kata. Kalau datang lambat kat universiti. Habis kamu buat apa sekarang? Saya ceramah lah puan. Ceramah apa? Saya lah sampai sedebat. Daripada belajar sampai sekarang tak habis-habis gurau. Dia tak percaya. Dia tak percaya saya dah jadi sampai sedebat. Kan? Tapi hormat. Hari itu saya cari guru saya yang mengajar saya matematik, mengajar bahasa Melayu dekat belakang sekolah Paroi punya duduk dia. Dia mengajar saya bahasa Melayu darjah 4, 5, 6. Saya pergi dah macam nenek-nenek lah. Saya tak tahulah saya tak tua ke, dia yang tua ke, tak tahulah. Bila saya pergi sampai dekat rumah dia, siapa pula tak kenal? Samsul debat tak. Maksud saya ni anak murid cikgu, saya kata. Ya ke? Nangis dia. Dia tak sangka yang dia tengok hari-hari tu anak murid dia. Tu bang saya kata, adab ni kena jaga. Dan satu lagi, bila sebut pasal adab, ada satu video saya nampak. Seorang lelaki datang, dia nampak bapak dia, dia sepak bapak dia, terbalik bapak dia. Keluar dalam media sosial. Kat dalam TikTok, dalam Facebook ada orang share. Apa komen orang masa tu? Apalah, neraka lah, anak derhaka lah, inilah. Satu soalan ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian ni, orang akan tanya. Satu soalan yang pangah saya di Perak tu akan sebut, apa dia? Siapa ajar anak kurang ajar? Tu masalah dia. Adik-adik lah kalau tak jaga adab, orang akan kaitkan dengan mak ayah. Mana kalau kau kurang ajar kan, mak ayah kau tak ajar tu. Minta maaf cakap. Tu sebab kalau adab baguslah dia ni. Kan keluar sopan santun anak Melayu kan, kan lagu tu kan. Saya tak pandai nyanyi kan. Bagi contoh anak siapa hujung tu. Orang tanya anak siapa? Bagus betul pula tu. Anak siapa tu? Anak siapa? Kalau baik anak siapa? Kalau biadab lagilah orang nak tahu anak siapa. Ya. Dia tak sangka betul bapaknya doktor, Maknya engineer, apa sah teruk sangat kurang hajar budak tu. Nampak? Maka mulalah kait. Mulalah kait-kaitkan. Agaknya rezeki dia tak berkat ni. Duit haram kan dia buat balik rumah. Semua. Macam-macam tomahan dan cercaan. Tu sebab adik-adik, bawa diri kita ni, kita kena ingat, aku bawa diri aku ni, aku bawa nama keluarga aku juga. Betul. Kan? Biarlah kita ni ilmu tak tinggi, tu maksud Imam Malik tadi. Ilmu tak tinggi tapi adab kena jaga. Dia ni walaupun ini belajar tak tinggi tapi nampak bagus budi bahasa. Allahu Akbar. Kan? Baik betul dia. Kalau mencari pokok berbuah, pucuk elobek dahan berdaun. Kalau nak jadi insan bertuah, duduknya beradab, tegaknya bersantun. Itu maksud dia. Kan budak baik. Alhamdulillah. Lalu depan cikgu, Assalamualaikum cikgu, cikgu sihat. Wallah baiknya budak ni. Budak kelas mana? Bila datang hari depan kat ni, oh ni mak ayah dia. Mak ayah dia pun sama budi bahasa dengan dia lah. Hello kata. Ah, cikgu saya nak tanya si anak saya macam mana? Patutlah anak dia macam ni. Bapak dia pun macam tu cakapnya. Contoh. Kan? Dan alhamdulillah saya dah cek. Budak-budak biadab dan kurang ajar ni tak ada dekat Samsung. Saya dah cek dah. Semua ada. Kalau ada pun dia tak datang. Ha, macam tu. Ha, ya? Ha, macam tu lah. Jadi mudah-mudahan jaga. Wallahualam. Terima kasih Ustaz. Okay. Jadi kesimpulannya apa? Lagi tinggi ilmu, lagi tinggi adab. Okay. So dah 3 hari 2 malam di sini dah dapat ilmu, lagi banyak ilmu. So balik ni lagi beradab. Okay. Alright. Okay Ustaz, ini soalan yang kedua. Ustaz, macam mana nak elakkan diri daripada sifat malas? Ha, ni sifat M lah, M besar, M kecil Ustaz kan? Ha, dia lelaki perempuan dia sama je. Daripada kecil, sekolah rendah sampai sekolah menengah. Ha, M tu lah masalah. Ha, macam Ustaz. Okay. Soalan yang baik, macam mana nak elakkan diri daripada malas? Maka jawapan dia kena rajin. Kan, macam mana lagi nak jawab? Manusia ni dekat Malaysia ni, okay, itu sebabnya Tuan Dr. Mahathir dulu bila dia buat buku kan, manusia apa dia, apa orang Melayu mudah lupa dia kata kan. Sebenarnya bukannya Melayu, manusia tu berasal perkataan Arab tu nasia, insan. Sebenarnya bermaksud lupa, yang lupa. Kita ni memang lupa, pelupa. Lupa apa? Ha, jadi tu sebab kena diingatkan selalu. Termasuklah buat perkampungan ilmu ni sebab nak mengingatkan. Kita jadi malas sebab apa? Malas sebab tanahlah, sebab kita rasa tak ada kepentingan. Contohlah. Siapa sini minat mancing? Angkat tangan. Dia ikut bapak, dia minat tu mancing macam bapak dia. Angkat tangan. Tak kisah, jangan risau. Ha, tu seorang kan. Ada orang tak minat. Siapa yang tak minat mancing? Angkat tangan. Oh, ramai yang tak minat mancing. Okey, gitu nah. Okey. Okey, dengar ni. Maknanya sekarang, contohnya yang minat mancing ni siapa nama? Ya, Iqbal. Iqbal cakap, "Eh, jom kita mancing. Ikut ayah aku pergi mancing." Ah, tak apalah kau pergilah. Malaslah. Kenapa malas? Sebab dia tak rasa keseronokan mancing tu. Macam saya minat benda yang dah siap pancing. Kan, kalau boleh dah siap masak, goreng, saya suka kan tu. Ha, kan. Macam 2 hari lagi saya nak pergi ke Pahang kan, raup, beli lipis, dah terbayang dah patin. Kan, dah terbayang patin, dah terbayang ikan tu. So jangan kau susahkan aku. Sebab matlamat saya adalah hasil selepas pancingan itu. Tapi matlamat orang yang mancing tu sebab ada orang tanya Iqbal. Ayah dia kadang-kadang dah dapat ikan tu, dia lepaskan balik. Pernah tak? Ha. No. Apa kejadah kau dah tangkap kau lepaskan balik. Contoh. Sebab dia ni kepuasannya dia dapat bersabar dan dapat tangkap ikan tu. Ha. Macam tu juga orang main golf. Apa yang dia gomana main golf tu? Kan? Arwah abah saya dulu kata, orang yang main golf ni GOLF, golongan orang lemah fikiran. Dia balon dia jauh. Faham? Dia masuk dah lubang, dia bantai lagi jauh-jauh. Sudahnya balik. Lepas tu cakap macam orang kaya. Contoh lah, contoh. Tapi pada orang yang minat, Dianggap benda itu satu sukan, dia skill, pemerhatian dan sebagainya. Maknanya macam orang main bola. Kenapa kau main bola petang-petang? Dah tahu hujan lebat, petir sabun menyambung, nak main juga. Orang dah cakap jangan main, pergi juga main. Kan balik berpeluh-peluh tutup muka. Kan? Maghrib baru sampai ke rumah. Itu macam cakap rumah sendiri tu. Agak dah. Contohlah. Kenapa? Sebab ada keseronokan yang dicapai sebab apa? Sebab masing-masing ada matlamat dia. Betul. Malas belajar sebab apa? Sebab tak nampak matlamat dia. Simple aja. Contoh yang tu. Siapa nama? Fakrul. Sebelah Fakrul? Ha? Afiq. Fakrul dan Afiq ni memang kawan baik. Tu sebab dia duduk sebelah. Betul kan? Okey. Sama kelas tak? Sama kelas. Kenapa kau tak boleh duduk dengan kelas lain? Contohlah kan. Tiba-tiba 10 tahun lagi. 10 tahun lagi. Fakrul tersempak dengan Afiq. Afiq! Lah, lama tak jumpa kau Afiq. Aduh. Lepas tu Afiq, itulah lah, lama betul lah. Last kita jumpa perkembangan ilmu. Lepas tu kau hilang dah tak nampak lah. Contoh lah. Tak adalah. Last lepas PM lah. So soalan yang susah pada ketika itu, kau boleh beli ni sikit. Fakrul kau buat apa sekarang? Ambil aliran apa Fakrul? Aliran apa? SPM. Perniagaan. Aku sekarang ni alhamdulillah lah, aku sekarang ni jadi penasihat ekonomi dekat company ni. Jadi kau buat apa Fik? Tak apalah. Tak payahlah tahu aku dah hal. Nanti kita jumpa ya. Betul. Apa sebab? Saya doakan mudah-mudahan dua-dua berjaya. Tetapi itulah yang berlaku pada generasi saya, Cikgu Azlina. Bila kami buat reunion, jumpa kawan-kawan sekolah lama. Tanyalah mak ayah kan, bila buat reunion, jumpa balik kawan-kawan sekolah lama, bukan semua orang datang. Sebab apa tak datang? Sebab takut dia tanya soalan, kau buat apa sekarang? Kalau kita jadi somebody, kita jadi doktor pakar, kita jadi engineer, kita jadi lawyer, kita jadi seorang guru, kita jadi seorang yang ada career, kerjaya tetap, buka bisnes sendiri, something somewhere, kan? Mungkin pada ketika itu kita tak sabar nak pergi reunion, tak sabar. Tolonglah tanya aku buat apa sekarang. Mungkin macam tu. Jadi pentingnya kita tengok matlamat ke mana kita. Cuba tu sebabnya saya dulu diajar oleh seorang pakcik saya. Dia tunjuk kat saya, ambil satu kertas. Dia kata, Samsul kau tulis sekarang umur berapa, nak pakai kereta bila, rasa-rasa target nak kahwin umur berapa, kemudian apa cita-cita nak capai. Senaraikan cita-cita yang kita nak achieve dalam hidup kita. Sebenarnya itu. Sebab soalan inilah sebenarnya yang menjadikan kita nak capai sesuatu. Dan satu lagi, momen yang paling membahagiakan sebenarnya adalah bila kita pergi ke universiti, naik atas pentas, berdiri dekat ujung tu, dia ada penanda tu, naik atas pentas. Sebelum hari masa hari convocation tu, sebelum kita nak terima scroll tu, berdiri dulu kat situ. Berdiri sebab ada satu kamera akan zoom, sub ambil keluar kat skrin tu. Yang dapat 3.5 and above setiap semester 3 bintang. Yang grad dengan 3.5 tapi tak semua SEM dapat 2 bintang. Dengan sebelah muka tu 2 bintang, 1 bintang. Siapa yang grad dengan 3 pointer at least 1 bintang. Bawah 3 pointer tak ada bintang, muka je. Masa itulah kita tahu naik atas pentas kenapa kita kena belajar. Dan momen yang paling membahagiakan bila jalan, ambil scroll, jalan depan sikit, tinjau sikit, nampak mak ayah kita dekat bawah. Itulah momen yang paling istimewa sebenarnya. Masya-Allah. Itu sebab kena belajar. Masa itulah kita cakap, patutlah suruh aku belajar dulu. Ini rupanya. Kan, kita tak nak besok bab kata orang cikgu bahasa Melayu ada. Ada satu pantun lama dia sebut, berburu ke padang datang, dapat rusa berbelang kaki. Berburu ke padang datang. Mana ada orang berburu kat padang? Orang berburu kat mana? Hutan. Berburu kat padang tak ada. Sebab takkan kau tak nampak, tak ada binatang kat atas tu. Apa binatang? Tapi nak sedapkan hati sendiri. Orang yang malas, nak beralasan, dia kata, okey lah, dapat juga rusa. Tapi rusa berbelang kaki. Yang berbelang kaki tu belalang. Ada yang jawab kedua belangnya. Belalang kan? Dan maksud pantun tu, kalau berguru kepala ngajar, ibarat bunga kembang tak jadi. Tak berguru betul-betul, tak belajar betul-betul, tak tuntut ilmu betul-betul, nak kata bunga tak kembang, nak kata batangnya ada kelopak, tapi kenapa dia tak kembang? Sebab tu lah, dia bukan belajar, dia tak belajar ke tu? Kenapa teruk sangat sampai sekarang tak kerja ni? Apa sebab teruk sangat hidup dia? Dulu dia belajar, menurut sekolah semester, masuk universiti lagi, agak main-main akut belajar. Tu jadi macam tu, ibarat bunga kembang tak jadi. Jadi nak malas boleh malas. Malaslah. Malas. Hari ni kau ada BFF, best friend forever. Kan? Boleh, tak ada masalah. Suka-suka lepak, tak ada masalah. Tak belajar, boleh. Gelaklah suka hati kau. Keluar masa keluar result peksa nanti, tak ada siapa nak temankan kebodohan kau bila tengok result teruk ni. Paling kuat pun result kau bodoh betul ni, bodoh betul, macam tak belajar, bodoh betul. Terang cakap. Takkan macam tu kan, tengok muka brilliant ni. Tengok result teruk. Ya Allah, kenapa keputusan aku macam ni? Kawan yang BFN ni paling tidak sabarlah mudah-mudahan cuba lagi. Dah cuba masa bila? Cuba lagi. Paling lama 5-10 minit, setengah jam. Balik masing-masing dengan hidup masing-masing. Tak ada dah best friend forever tadi. Betul. Lepas tu kawan baik, dia masuk universiti ni, kita tak masuk universiti, dia kat luar, fikir sendiri nak mana. Biar kita struggle hari ni, bahasa baku, struggle hari ni, struggle, tapi kita berjaya di masa akan datang. Saya dulu fikir, tahu tak soalan apa yang paling susah saya dulu masa saya belajar? Habis diploma, masa saya masuk belajar dulu kan, mula-mula lepas habis sekolah saya kena jadi cikgu. Sebab mula-mula saya kerja kilang sebelum keluar result SPM, kerja kilang plus 11 dekat Taman Tasik. Sekarang ni nama kilang tu kilang apa tak, dekat bawah turun, dekat menurun daripada Lavender Height tu, sebelah kanan tu. Belakang yang apa, sofa punya apa tak? Yayasan sofa punya apa? Sebelah tu. Saya kerja kilang buat apa? Buat gempah masak. Lepas tu saya dapat apa? Saya dapat jadi cikgu. Mula-mula jadi cikgu ganti cikgu Kalemani, dia naik pangkat 3 minggu. Lepas tu ganti cikgu Raihana, dia cuti bersalin sambung 2 minggu. Lepas tu saya jadi GSTT, guru sandaran tak terlatih dengan gaji 4,945 Husin. Sebab SPM. Kalau STP 700 lebih. Lepas tu saya dah jadi cikgu dalam 5-6 bulan, saya fikir tak boleh ni. Aku kalau jadi cikgu, bukan sebab saya tak nak cikgu, sebab apa? Saya tak layak jadi cikgu, saya tak sehebat Cikgu Azlina, saya tak sehebat guru-guru yang ada kat sini, tak sehebat teacher Yat kan. Kan. Saya tak sehebat cikgu-cikgu ni. Kalau saya terus jadi cikgu, tak tahu berapa ramai pelajar yang terbunuh kat tangan saya. Saya tak ada kesabaran yang tinggi. Kan? Betul, jadi saya berhenti. Sebab saya kata tadi kan, kalau kita tak letak matlamat hidup kita kan, saya kata, oh tak boleh ni, aku kena sambung belajar ni, kena sambung belajar. Saya ambil diploma, saya ambil degree. Masa tu saya fikir kan, apalah aku nak buat ni. Kalau kita malas, soalan yang susah saya cakap tadi, waktu saya belajar, kita tengah belajar, kawan-kawan dah ada nak kerja, kawan-kawan dah tunjuk kereta dia. Apa benda, tak apalah, aku belanja kau makan, kesian, kau belajar lagi, tak apa aku bayar. Kita rasa lah, bestnya kalau dah kerja. Kita rasa macam tu. Nenek saya tanya satu soalan, Pak belajar dia tanya. Tak sampai tak tidak aku tengok kau ni, tak sampai tak tidak aku tengok kau kahwin, tak sampai tak tidak aku rasa duit kau. Nenek saya dekat Batu Kikir. Itulah soalan yang mencengkam minda dan perasaan saya. Alhamdulillah sempat saya. Dia pun panjang umur, sempat dia rasa. Seorang kawan saya, lepas saja SRP. Oh lama betul SRP. Jenaz saya generasi terakhir SRP. Walaupun saya lebih muda daripada cikgu Ungku. Macam tak je. Tak adalah. Lepas saja saya peksa, kawan saya yang seorang ni, dia tak nak lagi dah sekolah situ. Tak nak sekolah asrama penuh, dia masuk sekolah biasa. Habis sekolah, dia terus kerja kilang. Dulu kerja kilang, mak ayah pun tahu kan, 1980-an kerja kilang kaya. Dia jadi technician, dia naik bas 7 pagi, 7 malam, 7 malam, 7 pagi. Dulu kilang Alps, Motorola, Samsung dulu. Memang orang memang berebut. Saya minta kerja dulu, tak dapat. Tak layak, minta maaf tak penuh. Oh, tak dapat. Saya try minta. Kawan saya ni kerja kilang, ada satu kilang, saya tak nak sebut kilang mana. Dan dia alhamdulillah mewah. Siapa yang kilang dia base pada Jepun, setahun 2-3 kali training kat Jepun. Yang kilang dia base on Korea, 2-3 kali pergi Korea percuma. Wow. Masa tu drama Korea tak ada lagi. Belum ada. Belum ada. Berkakahak. Tak ada. Belum ada lagi, tak ada. Jadi dia mewah. Tapi cabarannya sampai pada tahun 1997, 1998. Bila berlakunya kegawatan ekonomi, banyak kilang-kilang tutup, bank digabungkan, banyak syarikat gulung tikar. Pada ketika itu, termasuklah sahabat saya jadi mangsa, dapat duit pampasan, balik kampung. Dapat duit pampasan, balik kampung, kemudian bekerja dekat kampung. Setelah beberapa tahun ni, saya nak bagi tahu realiti, nak you all fikir. Selepas beberapa tahun saya berceramah dekat satu daerah dalam Malaysia ni, tak nak sebut negeri mana. Saya turun daripada pentas, saya nampak kawan saya, saya tegur. Saya sebut nama dia. Dia menangis, dia kata, kau ingat aku lagi? Ya Allah, kau ingat aku lagi? Apa tak ingat pula? Kita main bola sama, badminton sama, saya kata dia. Dia peluk saya, kena dia pusing, dia pandang anak dia. Sekarang percaya tak Samsul Debat kawan ayah? Dah. Saya nak bagi tahu keadaan dia. Anak tak percaya bila tengok ayah keadaan macam tu. Allah. Saya bukan nak hina dia, tak ada. Tapi sahabat saya ni masa tu dengan pakaian lusuh dia, track shoot, ada koyak sikit bawah, saya nampak. Saya peluk dia, memang pakcik sama dengan dia dulu sekolah, kita orang sukan sama-sama, kita orang kelas sama, cakap tu. Ingat tak kita main bola, kau main keeper dulu, lepas tu kau kepala kau berjahit ni sebab apa kau berlanggar dengan pemain bola sepak Malaysia. Sekarang ni dah main Malaysia, pernah main Malaysia kawan kita orang ni dekat sekolah Tunku Durrah ni. Dia pun dah lupa cerita tu. Yalah, betul lah. Lepas tu bila saya cerita anak dia, ya ke? Anak dia pun terkejut. Apa pesan sahabat saya kat saya? Kalau kau camah kat sekolah, kau camah kat universiti ke mana-mana, kau pesan dekat dia orang, jangan tak belajar. Allah. Kau boleh malas hari ni, boleh malas hari ni, boleh. Tapi ada ayat tu, saya memang tak nak belajar sebab saya nak jadi YouTuber. Nak jadi influencer. Kan? Okey. Macam inilah. Dulu ada satu fenomena MIRC, Kampung Mamak Chat. Apa tu? Belum tu lagi. Yahoo Messenger belum lagi. Belum lagi masa tu. Lepas tu dah chat. Masa tu cyber cafe masuk RM15 sejam. Dekat Terminal 1 bayar RM15. Lepas tu RM10 sejam. Ada orang curi ayam, curi telur kat Felda ni sebab dah masuk cyber cafe. Lepas tu jadi RM10. Mak ayah tahulah. Lepas RM10, RM8, RM5, RM4. Kan? Sudahnya sampailah sekarang RM1 siap ada free jam yang pertama. Dengan syarat lebih sejam. Ada. Kemudian lepas zaman tu tiba-tiba ada Friendster. Lepas tu ada BlackBerry Messenger, BBM. Tekan ni huruf WhatsApp keluar bunga. Orang kat mana sekarang sini? Kau orang tak tahu, kau tak tahu. Kau tak tahu. Lepas tu tiba-tiba Facebook. Facebook ni orang tua je. Facebook tu sekarang ni orang tua je. Menaib, sudahlah aku menyampah betul dengan orang ni. Betul tak? Boleh jalan lah pihak sekolah ni dah ada je. Orang tua je yang tengah menaib-naib siap karang kan, kutuk-kutuk orang ni. Tapi ada orang tu yang rengkas je Twitter. Boleh jalan lah, kau ingat kau bagus sangat, macam tu je. Pahal? Yang seorang tu komen. Kemudian ada yang lagi baru, IG, Instagram. Wah, Instagram. Ingat canggih ada Instagram. Tiba-tiba ada TikTokers. Kan? Dan ada orang sanggup membodohkan diri sendiri sebab dia konten tu tinggi dan dapat duit. Ada orang sanggup macam tu. Tu sebab saya kata kita boleh tak nak belajar. Malas lah sebab buat tu. Tapi yang buat tu tak kena, kalau malas pun tak jadi tau. betul. Kan? Macam saya lah YouTube ni sambil-sambil je, bukan kata nak bersungguh-sungguh sangat pun, sebab yang penting konten kita. Kan saya kata tadi, kekayaan paling besar adalah akal. Dah beritahu dah tadi. Kita malas, kita dapat apa? Katalah kita ni belajar, kita belajar tentang tu je, kemudian tiba-tiba dia tak jadi, tak relevan. Tiba-tiba TikTok ni dah tak pakai, tiba-tiba YouTube dah tak pakai, ada benda lain. Adakah kita nak tukar? Kena tukarlah yang ni. Tapi alangkah bagusnya kita seorang YouTuber, kita seorang TikToker, kita influencer. Dalam masa yang sama kita seorang doktor pakar di KPJ. Dalam masa yang sama, apa jadi doktor pakar tak boleh buka TikTok? Apa jadi penceramah tak boleh ada YouTube? Apa jadi seorang guru tak boleh ada YouTube? Ada, cikgu sekarang dah record dah pengajaran. Okey kelas, hari ni cikgu nak mengajar tentang subjek ini. Okey, bab 3. Lepas tu dia bagi dekat universiti, budak IT tu dia edit. Cikgu Azna, okey kelas today, ulai cikgu Azna tahu eh. Tahu. Bila dia ngajar kan, tiba-tiba keluar dekat skrin tu kering-kering. Jadi ada tiga perkara. Serap, ada dia punya apa? Dia punya grafik dia serap keluar, edit. Lepas pada tu cikgu dah boleh dah dengan bangganya bila dah selepas projek tu setahun dia buat, dia record pengajaran dia. Okey kelas, pada yang tak faham nanti tolong buka link YouTube ni. Okey. Sebab boleh tengok balik macam mana saya ngajar. Okey. Wah, macam itulah keadaan dia. Nampak tak? Sebenarnya walaupun follower masa tu 2 orang ni cikgu dengan saya. Tapi lama kelamaan akan jadi ramai. Betul. Itu tak saya kata. Sebab apa? Walaupun cikgu tadi buka YouTube tak relevan, tak apa, dia masih lagi cikgu. Dia jadi TikTok, dia masih lagi cikgu tu. Sebab pentingnya ilmu. Betul. Kejar karier kita. Tolak ke tepi perasaan-perasaan yang lain. Tolak tepi. Malas bukan pilihan. Orang kita Malaysia ni boleh malas pada semua benda. Jom makan, malas lah makan. Jom tidur, malas lah, tak rasa nak tidur. Malam tadi berperamai yang lambat tidur. Ingat aku tak tahu benda lain. Diam. Cikgu dulu. Dia gelak tu mana betul? Betul tu. Jadi malas bukan pilihan. Biar kita struggle hari ni sikit je lagi. Berapa bulan ni? 4 bulan. Habis 4 bulan ni korang dah keluar satu fasa lain, another level. Korang belajar lah Haji eh. Abang akak dah habis belajar, okay. Kita orang sekarang ni tengah fikir nak pergi universiti, nak pergi college. Okay, you belajar lah. Jangan main-main lah. It's not easy you know. Macam tu sebabnya untuk 4 bulan ni please tolong ubah perangai. Sebab 4 bulan ni menentukan ke mana you all akan pergi dan menentukan kau buat apa hari ni. Kau buat apa sekarang? Bermula daripada keluarnya daripada perkampungan ilmu. Belajar aja. Wallahualam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Kita dapat ilmu yang banyak daripada Ustaz Samsul debat berkenaan dengan penyakit M ni, malas. Ya, seperti itulah guys ya. Kehidupan ya pasti seperti itu, dan banyak orang mengatakan sebenarnya saya tak nak ni, tak nak tu, tak nak. Itu disebabkan karena orang tu memang tak tahulah. Kebahagiaan selepas orang tu suka dengan sesuatu. Allahu akbar. Jazakumullah Ustaz Samsul Lebak yang sudah memberikan nasihat yang sangat-sangat bermanfaat untuk kita semua, sehingga kita terus semangat guys ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan buat teman-teman semua yang baru pertama kali setelahnya memulai usaha ataupun memulai perniagaan-perniagaan, tetap semangat dan istiqomah karena pasti akan ada jalan. Ingat, Allah Subhanahu wa taala melihat usaha kita, dan Allah Subhanahu wa taala akan mengirimkan orang-orang yang dicintai untuk kita. Pasti seperti itu ya guys ya. Ingat bahwasanya kita hanya disuruh untuk usaha, yang menentukan hasil hanya Allah Subhanahu wa taala. Kita ikhtiar dan lalu kita tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu teman-teman sekalian, sangat-sangat bagus sekali apabila kita terus-menerus mendengarkan ceramah daripada ustaz-ustaz, terutama di sini Ustaz Samsul Debat yang senantiasa memotivasi kita agar supaya kita itu menjadi orang yang semangat, orang yang berilmu tinggi, orang yang berakhlak, beradab seperti itu. Agar supaya apa? Meskipun kita tidak terkenal di mana-mana, akan tetapi orang-orang yang kita temui akan tahu bahwasannya kita adalah orang yang beradab. Itu guys ya. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.